Okey, Assalamualaikum. Saya nak terangkan soalan nombor 10 ni. Sebab memang dia agak sedikit susah lah. Kenapa saya kata susah? Sebab soalan ni melibatkan Kinematics of Linear Motion. Daripada, kalau saya boleh letakkan kat sini label, daripada A kepada B, dia adalah Kinematics of Linear Motion. Kenapa saya kata macam tu? Sebab ada acceleration awal ni daripada A kepada B untuk dia buat height 20 km. Bila A does not equal to negative 9.81, kita panggil dia acceleration, constant acceleration, iaitu nilai dia 5, iaitu kinematics of linear motion, bukan free fall ya, walaupun dia adalah in vertical. Tapi daripada B sehinggalah dia naik kepada maximum height C, dia turun balik kepada final position D, itu adalah free fall motion. A kepada B, linear motion. Saya tuliskan kat sini sikit. B, C, D itu adalah free fall motion. Okay. Tapi jangan risau, buat satu per satu ya. Maksudnya sekarang saya keluarkan dululah apa yang diberikan. Diberikan pada kita A adalah 5 meter per second squared. Initial velocity U adalah 35 meter per second. Dia naik atas, so dia positif 35. Suddenly the engine breakdowns at height H. So untuk dia naik ke B, A kepada B, S A kepada B, iaitu H adalah positif sebab dia naik ke atas sebanyak 20 darab 10 kuasa 3 meter. Kemudian neglect air resistance tu tak apa. Dia suruh cari speed of the rocket at the height. So untuk A ni macam biasa, janganlah gunakan V sama dengan U minus GT yang ada minus tu, iaitu A sama dengan G tu, bukan. Ini linear motion, so kita gunakan yang biasa saja, V sama dengan U plus AT. Tapi mungkin tak sesuai guna formula ini sebab saya tak tahu masa. Saya gunakan V squared sama dengan U squared plus 2AS. Saya tulis dulu formula satu lagi. S sama dengan UT tambah setengah AT kuasa 2. Sebab tu bila menjawab soalan, perlulah ada gambar. Gambar dia mesti ada. Jika tak ada, lukis gambar dulu. Make a practice of always drawing at least something. Kalau tak cantik pun kita punya roket, at least buat dalam bentuk titik pun tak apa. At least awak boleh describe dalam bentuk gambar raja. Kemudian keluarkan information yang ada diberi. Keluarkan formula-formula yang berkaitan. Dalam linear motion, freeform motion, ini je 3 formula yang ada. So janganlah tak tahu pula formula asas ini. So saya akan pilih formula yang kedua ini. Sebab saya tahu S, saya tahu A, saya tahu U, saya nak cari V. So saya gunakan V tak tahu sama dengan U adalah 35 kuasa 2 tambah 25 darab dengan positif 20 darab 10 kuasa 3. So dapatlah V, saya masukkan kalkulator. Sekejap. So ini kalkulator saya masukkan.
35 kuasa 2 tambah 2 darab 5 darab 20 garis bawah kuasa 3. Ini dalam ialah V kuasa 2, itu answer dia. Saya setkan dia, puncakan kuasa. Alamak. Ini answer tadi. Punca kuasa bagi answer. 448. Ambil 2 tempat perpuluhan. Inilah jawapan meter per second. Senang sahaja, jangan disulitkan. Benda yang senang jangan dipersulitkan. B pula. Okey, kita tengok B pula. Apakah B? Soalannya adalah, kejap saya nak pilih. Okey, soalan B. Kenapa tak cantik pula? Okey, kejap. Maaf, sekejap. Okey. The maximum height achieved by the rocket. Sekarang ni, tebakkan tadi saya kata kita ada 2 bahagian. Satu linear motion, satu freeform motion. Daripada A kepada B, saya dah tahu dah height dia. Tapi saya kena cari height daripada B kepada C pula. Tak perlulah saya cari height yang dah diberi, ada dah lah. So, B kepada C. From B to C. Kita tahu at C, V sama dengan 0. Tapi kita kena take note. Daripada B ke C, start daripada B ni dia kata the engine breaks down. So dah tak ada lagi dah dia punya engine. Engine dah rosak. Tapi kenapa dia masih naik atas sikit? Sebab daya tujah tadilah, daya engine tadi menyebabkan dia naik sikit ke atas. Dia lajak sikit ke atas, baru dia turun ke bawah semula. Apa-apa yang naik ke atas pasti akan turun ke bawah dengan gravitational acceleration. Okay. So sekarang ni from B to C. Dan kita tahu dekat C, V at C, saya letakkan VC sama dengan 0. Saya naikkan atas sekejap. So apa saya nak buat sekarang? Saya nak cari masa dekat atas sana. So, saya gunakan V sama dengan U tolak GT. Saya modify formula saya yang pertama tadi kepada formula negatif G. Saya punya nilai A saya. Kenapa? Sebab tadi saya dah beritahu dah. Daripada B kepada C kepada D, dia adalah merujuk kepada freeform motion. Sebab apa? Sebab enjin dia dah rosak, dah breakdown. So dah tak ada dah. Acceleration 5 dah tak wujud dah pada B, C, D punya motion. So V saya tahu, U saya tahu, G saya tahu. Saya nak ambil T kat sana. Saya nak cari T dia. Okay. Ataupun saya menggunakan yang kedua lebih baiklah, sebab ini dah cari T, nanti nak cari S pula. Saya nak cari S. Saya gunakan yang kedua juga, tapi formula kedua jadi V squared sama dengan U squared minus 2GS. Di mana V saya sama dengan 0, iaitu VC. Sekarang ni B kepada C, bukannya A kepada B dah. Kita dah tak fikir dah. V kosong, U kita ambil V yang tadi sebab itulah dia V yang terakhir by the linear motion. Maksudnya kalau saya tunjukkan pada gambar, U kat sini adalah, kejap, tak muat pula. U kat sini adalah 35. V kat sini adalah
448.56. Itu yang dekat B. V dekat B adalah U pula bagi the next motion. Dengan V kat C ni. Okey, U dekat B dan V dekat C. Dia memang nampak susah, tapi bila kita buat perlahan-lahan, bila kita boleh label, insya-Allah kita tahu apa sebenarnya motion ni. So U ada, V ada, G 9.81 iaitu negatif G tu. Carilah S. So masukkanlah 0 sama dengan formula saya tadi. 448.58 kuasa 2 tolak 2 9.81 S. Masuk kalkulator, dapatkan S. Sekejap saya masuk kalkulator saya nak dapatkan S. Apakah S ni? S ni daripada B kepada C tadi. Sekejap, saya kira dulu. Sekejap, saya tunjukkan apa ya. So, yang ini bawa ke sebelah kanan sana. So, 448.58 kuasa 2. S tadi dah bawa ke sana, suruh 2 positif lah. Bahagi dengan 2 darab 9.81. Inilah S saya. 10256. Maksudnya lebih kurang 10.26 kilometer. Sebab ini dalam meter. Dalam kilometer pun boleh. Awak nak cari. Kejap. 10256.1. Tak ada pun tak apalah. Okey je lah ni. Ataupun 10.2 kilometer. Apakah S ini? S daripada B kepada C. S daripada B kepada C. Kalau boleh nampak ke atas ini, jarak B kepada C 10.26 kilometer. Tadi 35 pula. 20 kilometer. Tambah lagi 30. Campur sampai atas lah. 30.3. 30.25. Lebih kurang. Itu maximum height achieve. So, maximum height achieve adalah from B to C adalah 10.256 km. Kalau dia nak daripada bawah, from the bottom, from the ground, tambahlah 20 km tambah 10.256 meter. Okey? Itu yang kita kena tahulah. So, tak kisahlah awak nak letak yang ini. Daripada B ke C, kita fahamlah. Kemudian, the time of flight. Nanti nak cari time of flight ni. Macam mana nak cari time of flight? Time of flight adalah masa daripada A, B, C, D. Kejap, saya tunjukkan. A, B, C, masuk bawah semula. Tapi saya tak boleh terus jadikan dia S sama dengan 0. Nak cari daripada A sampai D. Kan saya kata displacement daripada A sampai D 0. Tapi itu kalau melibatkan satu motion. Yang ni melibatkan 2 motion. Mula-mula linear, lepas tu free fall pula. So, kena buat satu persatu. Daripada A kepada T, daripada A kepada B, awak boleh cari. Ini saya suruh awak cari dululah. Boleh cari tak? Boleh. Saya tunjukkan. Nanti awak cari. V equal to U plus AT. V ada nilai. V untuk AB, V ada nilai. V saya tadi 458.
U saya 35, A saya 5, positif dapatlah T. Dapatlah TAB, itu yang pertama. Dapat TAB. Saya beri cara, awak buat. Okey. Dah dapat TAB, sekarang saya nak cari T daripada BCD. Macam cari BCD? Cuba tengok gambar ni, saya besarkan sikit. Untuk BCD ni, kalau saya letakkan macam ni, jarak daripada B kepada C sampai kepada katalah O ni kosong daripada B kepada O kosong lah sebab dia displacement dia sama arah satu level kosong, tapi dia pergi bawah lagi, dia bukan berhenti kat tu, dia pergi bawah lagi. So S daripada BCD adalah negatif ketinggian tadi, negatif 20 km. Menggunakan SBCD negatif 20 km, masuklah dekat sini. Iaitu macam mana nak cari? Saya nak guna apa ya? Saya nak guna S sama dengan, guna merah pun tak apalah UT minus half GT cos 2. Kenapa pula saya pakai free fall motion ni? Sebab free fall motion ni kan untuk motion BCD. Tapi U ni bukan 35 U ni adalah U free fall daripada yang B tadi, iaitu 448.56 tau ni. 448.56. Berapakah S? Negatif 20 darab 10 kuasa 3. T nak cari. Setengah darab 9, 4.905. Saya dah bagikan tu. 9.81 bahagi 2 dapat 4.905. Darabkan dengan T kuasa 2. Ini adalah T untuk BCD. Jawapan akhir nanti T flight, T total, tambahkan TAB, tambah T BCD untuk cari. Saya tak cari untuk awak. Ini awak boleh cari sendiri. Saya dah beri jalannya. Okey, so itu saja untuk hari ini. Untuk saya punya penerangan untuk soalan nombor 10 ni. Memang agak sukar tapi boleh dibuat. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.